Lanskap geopolitik Mesir bertukar selepas peperangan ini. Apa yang berlaku ialah Sinai telah jatuh ke tangan Israel, tetapi didapati kembali dengan cara yang sangat menyentuh hati pasar. Dan timbal taranya ialah Palestin. Palestin dikorbankan untuk mendapat kembali Sinai. Mesir mendapat kembali tanah yang telah jatuh tangan Israel, tetapi Palestin terkorban. Dan nasib itulah yang menyebabkan Rafah ditutup. Tidak ada bantuan. Kerjasama perjanjian penyerahan Sinai kepada Mesir oleh Israel disaksikan oleh mereka menyebabkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirrahmanirrahim, wabihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa alihi washabihi ajma'in, amma ba'd. Terima yang saya hormati muslim-muslimat yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah. Alhamdulillah, dalam kesempatan pada malam ini izinkanlah saya untuk menyentuh tajuk yang terpapar, pengawalan geopolitik dan ibrah dalam konteks negara Mesir. Sebenarnya malam ini ialah saya ingin perkenalkan buku terbaru saya dengan tajuk yang sama, yaitu Perjalanan Geopolitik dan Ibrah. Ada keluar gambar? Ada masalah gambar ya? Dan malam ini saya mengajak untuk melawat Mesir, melihat kesan-kesan para anbiya dan juga geopolitik yang berlaku di negara tersebut. Dan marilah kita ingat, Mesir ialah bumi yang subur disebabkan oleh sungai Nil yang mengalir. Dan kita ingat Bani Israel. Allah berfirman, A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Ya Bani Israel, azkuru ni'matallati an'amtu 'alaikum aufu bi'ahdikum ayyabatab wa iyyabarabun sadaqal azim Al-Baqarah. Wahai Bani Israel, ingatlah nikmatku, kata Allah, yang telah kuberikan pada kamu, dan tunaikanlah janji. Nescaya aku akan sempurnakan janjiku, dan kepadakulah, pada Allah lah hendaklah kamu beribadah dan takwa. Gambar aku lah ya? Takwa. Kita tunggu sekejap tengok kalau gambar. Dan Mesir dihubungkan dengan para anbiya, Nabi Musa alaihissalam, Nabi Yusuf alaihissalam, dan kesan-kesan masih kita dapat saksikan dengan sempurna seperti ini sebahagiannya. Sungai Nil ialah menjadi fokus kepada kesuburan Mesir, dan inilah gambaran untuk menunjukkan betapa suburnya Mesir dengan di lembangan Nil. Selain daripada lembangan Nil adalah gersang padang pasir yang tandus. Tiba-tiba di sekitar sungai Nil keluarlah tumbuh-tumbuhan yang hijau seperti yang kau lihat di sini kalau keluar gambar. Ya, ini ialah sayur-sayuran yang berada di lembangan sungai Nil yang begitu subur. Dan Allah, ketika Bani Israil berada di Mesir, Bani Israil berada di Palestin, Allah minta ingat kembali nikmat yang Allah beri pada mereka. Sebenarnya janji-janji yang Allah beri pada mereka melalui para anbiya. Nescaya Allah akan menyempurnakan janjinya. Dan banyak ayat Al-Quran surah Al-Baqarah yang Allah memberikan keutamaan kepada Bani Israil ketika mereka patuh pada para anbiya mereka. A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Ya Bani Israil, azkuru ni'matallati an'amtu 'alaikum wa anni faddaltukum 'alal 'alamin. Wahai Bani Israil,
Ingatlah nikmatku kata kamu yang telah aku berikan kepada kamu, sesungguhnya aku telah memuliakan, melebihkan, mengangkat kamu lebih atas kalian alam. Dan inilah sebagian daripada suasana Mesir di lembah Tua yang belajar di sana jauh lebih paham kepada saya. Dan apa yang saya sebut di sini ialah kesan-kesan yang di sebahagian di forum ini ialah di lembangan yang dibina oleh Nabi Yusuf AS, masih kita dapat saksikan hari ini, dan kita boleh bandingkan dengan Al-Quran dan kita ambil intibar bersama. Inilah kelima Yusufi. Tuan-tuan yang belajar di sana, kalian tahulah, limau yang sangat manis pesari. Di luar daripada Sungai Nil keresah, tetapi di lembangan Sungai Nil itu subur. Limaunya dibiarkan bertaburan, luruh di bawah pokok, tak ambil dah. Dan tepi jalan berlonggok-longgok limau yang seperti batu. Inilah kelebihan Mesir yang Allah berikan pada Bani Israil, antara sebahagiannya ketika mereka berada di sana. Kepada Bani Mesir sampai hari ini, sampai limau ini saya tak pasti apakah mereka ambil ataupun dibuang di situ. Yang kalau sampai ke negara kita, masuk supermarket sudah sebiji sudah RM5. Di sana tidak ada harga. Inilah yang Allah ingatkan rezeki yang Allah berikan kepada Bani Mesir ketika Bani Israel menumpang bumi Mesir untuk beberapa puluh tahun, ratus tahun, kemudian sebelum mereka berpindah ke Palestin kemudiannya. Strawberry, kalau nak banding dengan Cameron Highland tak boleh banding. Nak banding buah delima sangat besar. Itulah nikmat yang Allah berikan. Tapi kena ingat, keluar saja daripada sungai, gersang dan tandus. Hanyalah Sungai Nil yang berikan kehidupan kepada Mesir. Ini ialah buah tin dan juga buah pomegranate yang sangat manis dan harga sangat murah. Sangat-sangat murah. Kalau beli limau bukan biji, pakai guni. Kami beli satu guni tak habis, 10 hari tak habis. Dan tinggal di hotel. Itulah nikmat. Para pelajar kita di sana dapat beli dengan murah. Dan pembelanjaan cukup rendah taraf hidup. Dan ini kesan pertanian yang dibuat oleh Nabi Yusuf AS. Masih wujud sampai sekarang. Ini adalah satu benda keajaiban. Dan kincir air ini terdapat di forum yang dibina oleh Nabi Yusuf AS, yang Nabi Yusuf dipenjarakan dan dikeluarkan dan dilantik menjadi menjaga pendaraan Mesir. Dalam surah Yusuf, Allah berfirman melalui kalam atau lidah Nabi Yusuf, "Qala ja'alni ala khaza'inil ardh, inni hafizun alim." Dan jadilah saya sebagai penjaga bumi Mesir ini dalam konteks pertanian. Ini hafizun alim. Saya sangat setia dan sangat mengetahui dalam konteks pertanian. Dan cukup menarik, kalaulah tepat sebagaimana yang disebut pada saya oleh penduduk tempatan. Dia mengatakan kincir angin ini dibuat ketika zaman Nabi Yusuf, sudah ribuan tahun, masih berfungsi dan cukup mengagumkan. Dan di belakangnya inilah terusan yang digali oleh Nabi Yusuf. Bukan terusan seperti sungai, dipanggil Bahar Yusuf, maksudnya tali air atau lautan Yusuf yang sangat besar, yang masih ada sampai sekarang. Di forum Al-Fayaum, Al-Huyaum ialah 1000 hari. Mengikut riwayat tempatan, raja yang memerintah Mesir memerintah Nabi Yusuf untuk membuat perancangan ini selama 1000 hari. Tetapi Nabi Yusuf mengambil masa sangat singkat untuk tugasnya, dan sungai tali air ini masih dapat disaksikan sampai sekarang. Itulah kesan-kesan arkeologi untuk kita ambil timbal kembali, dan kita insyaAllah lihat pergolakan
pergolakan geopolitik yang juga tidak kurang hebat di Mesir. Ini Foyab. Inilah padang pasir. Jauh mata memandang padang pasir. Tiba-tiba di tengah padang pasir ada oasis, ada wadi. Ini wadi perayaan tato yang pernah lawat. Saya ulang kembali. Di tengah padang pasir yang kita lihat tidak ada kehidupan, tiba-tiba ada air. Di situ ada kehidupan. Ada air terjun. Ada air terjun yang turun mencurah di tengah-tengah padang pasir. Inilah yang kita kagumi atau kita berpikir. Dan jangan lupa tentang kisah Qarun. Saya juga melawat tempat ini dan terpelajar Yusuf Azhar yang bawa saya. Allah ceritakan Qarun yang pengikut Nabi Musa AS tetapi berpisah karena harta. Dalam Al-Qasas, dalam surah Al-Qasas, Allah menceritakan A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Inna Qaruna kana min qaumin Musa fabawa alaihim. Sesungguhnya Qarun daripada kaum Nabi Musa dan dia telah melampau ke atas mereka. Wa ataina minal kunuzi ma inna fatihahu latanuru langsung til quwwah. Dan kami telah memberikan harta kepada Qarun yang kunci perbagaan harta itu saja dibawa oleh beberapa orang. Kunci saja latanu bil usbati oleh quwwah, dipikul oleh beberapa orang lelaki. Iskolahu kamu la tabrah, dan ingatlah ketika kaumnya berkata kepada Qarun, janganlah kamu angkuh. Innallaha yuhibbul farihin. Allah tidak suka pada orang yang angkuh. Wa batal fi ma ataqullahu darul akhirah. Wala tansa nasibaka minad dunya wasin kama sallallahu lak. Wala tabqasar bil ard. Innallaha yuhibbul mufsidin. Sadaqallahul azim. Dan carilah apa yang Allah berikan kepada kamu di negara akhirat. Jangan lupa nasib kamu di dunia dan lakukan kebaikan sebagaimana Allah melakukan kebaikan pada kamu, dan janganlah kamu mencari kerusakan di atas bumi. Sesungguhnya Allah tidak suka pada orang yang lakukan kerusakan. Allah menceritakan tentang Qarun dan dia ditenggelamkan oleh Allah SWT untuk kita ambil tibar. Yang semua ladang-ladangnya tenggelam. Semua harta yang tenggelam kecuali sebuah gedung terakhir Allah tinggalkan. Bangunan 5 tingkat ditenggelamkan 2 tingkat, tinggal ditenggelamkan 3 tingkat, masih ada 2 tingkat lagi. Inilah tempat ditenggelamkan Qarun di kawasan Poyon. Dan Allah menceritakan dalam surah Al-Qasas, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Faqasa nabi wa fama kalau nifati yasunahu min dunillah wa ma kana muntasirin. Dan kami tenggelamkan Qarun dan rumahnya sendiri, harta-hartanya ke dalam bumi. Fama kalau nifati yasunah, tidak ada siapa yang dapat menolong Qarun min dunillah sebelum Allah. Wa ma kana muntasirin, dan dia tidak ditolong, tidak ada sebarang penolong baginya. Dan Allah ceritakan panjang lebar tentang Qarun, bagaimana nasib seorang yang setia pada Nabi Musa AS, keluarga Nabi Musa AS, yang sangat banyak ibadahnya, tetapi Allah uji dengan harta, dia tewas. Ada orang diuji dengan harta, dia tewas. Ada orang diuji dengan pangkat, dia tewas. Ada orang diuji dengan wanita, dia tewas. Ada 3 harta, tahta, wanita. 3 ialah fitnah yang besar. Daripada zaman berzaman, daripada zaman manusia pertama Abul Bashar alaihissalam sampai kini. 3 ini menjadi fitnah yang besar dan Allah menceritakan banyak, khusus juga dalam surah Al-Kahfi. Allah uji dengan 3-tiganya. Menguji dengan kebun, menguji dengan harta, menguji dengan tahta. Dan ramai yang tertewas. Mudah-mudahan Allah selamatkan kita. Ini ialah istana Firaun yang ditenggelamkan, asalnya 5 tingkat, tinggal 2. Di dalamnya bila kita masuk ada bekas-bekas simpanan joko emas. Emas sudah tidak ada lagi. Mengikut riwayat, emas ini ada sehinggalah
zaman kerajaan Rom. Tak silap saya, Maharaja Justine ke yang mengambil emas tersebut dibawa ke Rom. Maka tinggallah bangunan jadi kenangan, dan inilah pelawak-pelawak datang untuk mengambil kenangan, mengambil iktibar dan membaca surah Al-Qasas, dan kita temui kisah Qarun yang diabadikan Allah dalam Al-Quran. Ini ialah ulama ahli jemaah, syekh ahli jemaah mengatakan Qarun beribadah kepada Allah 40 tahun, bukan main-main. Dan iblis telah mengganggunya, menyesatkannya. 40 tahun dia khalwat beribadah begitu lama, dan akhirnya dia tewas dengan harta. Allah uji dengan harta, dia menjadi pengekspor import ekonomi Mesir yang besar. Tidak ada orang lebih kaya padanya, dan dia menjadi orang paling kaya dengan pertanian, dengan ekspor dikawal seluruhnya ekonomi Mesir. Tetapi sayang, dia telah lupa tanggung jawab. Lebih lagi dia fitnah Nabi Musa AS. Dalam tafsir, kalau kita baca umpamanya tafsir Qurtubi, dia mengatakan dia mengupah seorang wanita, mengaku supaya berzina dengan Nabi Musa AS. Wa'udzubillah. Dan ketika itu Nabi Musa berdoa kepada Allah, dan Allah perintahkan, mintalah apa saja. Mereka mintalah, dan dia ditenggelamkan dalam tanah. Nasib orang yang kaya tapi lupa dalam tanah. Dia mengatakan, qala innama utitu, saya ni kaya sebab saya pandai. Saya ambil peluang. Saya bijak ekonomi. Itu kata-kata Qarun. Diulang oleh cucu cicitnya bernama Bill Gates. Bill Gates adalah cucu, moyang ataupun zuriat daripada Qarun. Dia kata saya pandai sebab saya pandai ambil peluang. Sama dengan moyang dia. Qarun kata, qala innama utitu, saya ni dah kaya sebab saya pandai. Dia tak tahu udara yang dihisap pun Allah berikan, apatah lagi dirinya, apatah lagi badannya, jantungnya, dan seluruh anggotanya adalah kurnia Allah sebagai ujian. Tetapi dia mengatakan saya kaya, innama utitu, saya diberikan ilmu dalam ekonomi, pentadbiran, dan bisnes. Saya akui agriculture, saya tahu. Alam ya'lam anna Allah qad halaka min qablihi minal quruni man huwa ashad minhu quwwah. Apakah dia tahu bahwa Allah telah menghancurkan orang yang lebih kuat daripada dia sebelum itu? Dan lebih banyak hartanya, rupa-rupanya Qarun bukan terbanyak. Allah kata ada lagi sebelum Qarun orang lebih banyak harta dia, lebih kuat, khususnya kaum Nabi Hud. Walis'an dzunubihil mujrimun. Dan hari ini kita ambil iktibar, yang kaya-kaya juga mengatakan demikian. Kita mesti ambil peluang, dan kita pandai mengintai peluang pelaburan dan sebagainya, dan kita kaya. Dan kata Bill Gates, saya mengambil peluang ketika orang lain tidak melihat peluang itu. Saya mengambil peluang dan saya kaya raya. Piramid dibina selepas Firaun, dan bukan itu yang kita maksudkan, tetapi apa yang kita sebutkan adalah tentang arsitekturnya. Bagaimana teknologi yang sangat-sangat hebat menjadikan dia sebagai bahan ajaib dunia, yang kita tak boleh fikir bagaimanakah pembinaan yang dilakukan. Batu yang besar, ini saya berdiri di batu, ini batu solid dan disusun, sehingga bagaimanakah bentuk susunan ini, dan disinilah ilmu matematik bermula. Dan dalam riwayat Mesir, ilmu geometri ini diwahyukan oleh Allah SWT kepada Nabi Idris AS. Nabi Idris lah yang mengajar orang Mesir tentang matematik. Itu tercatat dalam semua tafsir. Allah mengaruniakan ilmu tentang astronomi, kosmologi kepada Nabi Idris AS. Dan Nabi Idris melalui murid-muridnya. Dalam sejarah Mesir, Nabi Idris disebut sebagai Hamis.
Dan Hamis yang disebut dalam sejarah Mesir ialah Nabi Idris AS yang disembah oleh orang Mesir sampai sekarang. Maksudnya sampai Nabi Muhammad SAW. Mereka ini disebut As-Sabi'in. Al-Quran menyebut orang yang asal agama Nabi Idris AS. Kemudian apabila Nabi Idris telah wafat ataupun diangkat Allah ke langit, Nabi Idris tidak diwafatkan dan diangkat ke langit, maka pengikut-pengikut Nabi Idris menyangka Nabi Idris adalah Tuhan. Lalu mereka menyembah Nabi Idris yang mereka sebut sebagai Hamis. Hamis maksudnya bintang. Mereka mengatakan Nabi Idris sudah jadi bintang. Lalu mereka sembah. Dan inilah As-Sabi'in. Al-Quran Allah sebut As-Sabi'in, yaitu kaum-kaum yang telah sesat. Demikian juga orang Nasrani, tuan, yang diutuskan Nabi Isa AS. Apabila Nabi Isa AS diangkat ke langit, maka mereka sembah Nabi Isa AS. Dan mereka lah golongan An-Nasara sekarang. Itu sebab dalam Quran selalu digandingkan antara As-Sabi wan Nasara. Wan Nasara was-Sabiin. Dan coba lihat dalam Quran siapakah As-Sabiin. As-Sabiin asalnya mengikut tafsir ialah pengikut-pengikut Nabi Idris AS. Dan Nabi Idris ini mengajar matematik kepada kaumnya. Mukjizat Nabi Idris ialah matematik. Matematik ialah ilmu wahyu yang kemudiannya disalin oleh pengikut-pengikutnya, disalin sehinggalah zaman Pythagoras. Pythagoras mengatakan, saya tidak tahu matematik, tetapi saya salin daripada Hermes dan murid-murid Hermes. Yang saya salin ini semuanya daripada Hermes. Dan daripada itulah ilmu matematik berkembang sampai hari ini, ilmu geometri dan ilmu-ilmu yang berkaitan dengan matematik, pengiraan bintang dan sebagainya, dan piramid sangat tepat dengan pengiraan. Sampai hari ini kita dapat jangkakan bagaimanakah ketepatan berdasarkan ilmu astronomi yang dipandukan di situ. Sebab walaupun mereka telah menyembah Nabi Idris, tetapi ilmu masih diwarisi sampai sekarang. Yang belajar di sekolah itu ialah warisan daripada Hermes, yaitu daripada Nabi Idris AS. Dan tuan baca tafsir Al-Qurtubi menceritakan perkara yang sama. Tuan baca teks yang tulis oleh Syekh Ahmad Khatib Al-Minangkawi, Imam Masjid Haram daripada Minangkabau. Dia juga menulis panjang lebar tentang sejarah matematik, dan dia bermula dengan Nabi Idris AS dan juga oleh anak Nabi Daniel. Dua-dua ini pengasas pada matematik itu mengikut ahli tafsir. Tetapi sayang, kita tidak tahu asal-usul ilmu itu. Dan kita anggap ilmu itu barat yang punya. Tidak benar sama sekali. Dan perbedaan piramid ini ada kaitan dengan geometri. Geometri ialah ilmu yang paling lemah pelajar Malaysia. Terkenal dunia. Malaysia sangat lemah dalam geometri. Dan inilah ilmu yang asas dalam arsitektur. Di sini kita lihat bukan satu piramid. Banyak, saya ingat satu. Bila kita sampai di sana, banyak piramid. Macam mana mereka bina, dan ini memerlukan ilmunya sangat-sangat tinggi dalam geometri. Dan singgah menikmati juadah Mesir sambil berfikir tentang manusia terdahulu. Mereka lebih kuat daripada kita. Kita sekarang tak mampu untuk membina piramid yang sedemikian. Kita sangka kita orang yang tinggi teknologi, tetapi orang dulu jauh lebih tinggi dalam konteks geometri. Jangan lupa melawat museum yang mempamerkan piramid untuk kita ambil iktibar juga. Dan museum ini baru dibuka dalam beberapa tahun lepas. Saya ambil peluang untuk melihat wajah Firaun yang sangat degil. Sehingga dia mengatakan, Ana Rabbukum al-A'la, aku Tuhan kamu yang maha tinggi. Manusia yang mengaku Tuhan antaranya lah Firaun. Ini dia Firaun. Dan di museum ini bukan saja satu mumia Firaun, tetapi banyak. Saya melawat ketika waktu maghrib, menyeramkan. Dan hanya sampai lorong masuk dan tak boleh patah balik. Mesti teruskan. Dan akhirnya sampailah ke tempat banyak mumia
Firaun. Ini dia. Dan dikatakan bila dibuka mamia, tangan kirinya terbingkas. Ditarik ke dada balik, tak boleh. Dia terus, dia keras, dia terbingkas. Dan dibawa ke Perancis, dibuat pembedahan, dibuka mamianya. Dipati badannya penuh dengan garap. Dan puncak kematiannya ialah terkejut yang sangat luar biasa. Mati yang bukan biasa, mati terkejut. Mati ditenggelamkan Allah dalam laut. Dan bagaimanakah mereka yakin? Ada panjang kajian ekologi yang menyebabkan mereka yakin inilah Firaun yang menentang Nabi Musa SAW. Saiznya rendah saja, 5 kaki 7 inci, macam orang Malaysia saja. Tetapi keangkuhan melampaui segala-galanya ketika itu. Dan di-scan, ini rupa di-scan mamia. Hidungnya bongkok, giginya jongang, rambutnya botak, ada di tepi, di tengah kosong. Dan itulah Firaun yang Allah cerita panjang lebar. Ini orangnya. Dan kita banding dengan hadis Rasulullah. Bila ditanya Rasulullah bagaimanakah rupanya, Rasulullah menceritakan bahawa Firaun itu innahu kana qasir, dialah orang pendek orangnya. Wasla, botak, wasram, gigi jongang, pakhinas, dan saya tak pasti maksud yang terakhir ini. Dan yang ditemui, yang di-scan exactly sebagaimana yang disebut Rasulullah. Mukjizat Rasulullah menceritakan Firaun yang menentang Nabi Musa, demikian rupanya. Sedangkan Nabi Musa tinggi orangnya, sangat tinggi. Rasulullah sebut Nabi Musa sangat tinggi orangnya. Dan sekarang arkeologi boleh menghidupkan rupa orang yang sudah dengan ada tengkorak, dengan AI sekarang boleh dihidupkan rupa asalnya. Itu rupanya. Inilah manusia yang mengaku Tuhan. Dan Allah merakamkan dalam banyak surah pertemuan antara benar dan palsu, benar dan kebatilan, terus berlaku di Mesir dan di mana saja. Di Mesir ada Nabi Musa AS, ada Firaun. Sampai sekarang ada yang baik, ada yang buruk. Di negara kita juga ada yang sama, ada yang baik, ada yang buruk. Dan itu Rasulullah. Adapun Nabi Musa, kata Rasulullah, orangnya tinggi dan dia merupai kaum Syaba. Ini hadislah yang menyatakan bahwa Nabi Musa tinggi orangnya, perkasa. Bahkan dalam tafsir Qurtubi mengatakan sangat garang orangnya. Bila dia marah, jubahnya terangkat jubah di tangannya. Belum lamanya tegak bila dia marah. Itu Qurtubi kata. Dan itu riwayat. Maksudnya Nabi Musa cepat marah di atas kebenaran. Dan tidak heran kalau dia pegang janggut adik dia, abang dia, Nabi Harun AS. Selepas dia meninggalkan seketika untuk munajat, tiba-tiba balik melihat kaumnya telah menyembah anak lembu. Dan dia sangat marah. Dan Imam Qurtubi menceritakan riwayat, tidak pasti sahih ataupun sebaliknya, menceritakan bagaimanakah rupa dan kekuatan Nabi Musa AS. Dan kekuatan dan sangat marah dia di atas kebenaran. Jangan lupa, Ustaz tuan yang belajar di sini, tuan dia tahu. Ini Ustaz yang menjadi tembok benteng terakhir Ahlussunnah. Yang sekarang kita diperangi dengan berbagai-bagai pahaman, dan alhamdulillah institusi ini masih tegak dan harap terus berfungsi dalam membela ummah dalam konteks Ahlussunnah Jamaah. Dan saya melawat di asrama mereka, asrama Universitas Azhar yang begitu terkenal, dan di sini ialah Prapaja Terengganu, Rumah Terengganu.
Saya cadang untuk tinggal di sini, tetapi rumah telah penuh. Jadi terpaksa kita pergi ke hotel. Saya sebenarnya ingin bergaul dengan pelajar, tetapi oleh kerana telah dipenuhi oleh pelajar ada program, maka tak dapatlah kita bersama mereka dan duduk di hotel berdekatan. Kebetulan masa saya duduk di hotel, beberapa pelajar datang jumpa saya. Rupa-rupanya kuliah saya ini diikuti di Mesir. Saya jangka malam ini pun di Mesir diikuti kuliah saya. Saya tak pernah sangka orang Azhar ikut kuliah saya, pelajar Azhar ikut kuliah saya. Saya pergi ke umrah 3-4 bulan lepas. Pelajar di Saudi juga mengikuti kuliah saya. Dan mereka tunggu waktu Maghrib di sini, mereka ikut di sana. Saya tak tahu. Mereka beritahu baru saya tahu. Kebetulan ada Datuk Mufti Sohibul Samahah yang juga melawat, boleh jadi melawat keluarganya ataupun ada kegiatan ilmiah, mungkin seminar, dan kami bertemu dengan para pelajar Azhar dan pelajar Syubra, pelajar yang terlibat dengan Quran, dengan qiraat Quran. Dan sebelah di tengah-tengah itu ialah pelajar yang sedang lakukan PhD dalam qiraat. Hebat tuan-tuan. Sudah hafiz dan buat PhD dalam qiraat, ini saya kagum. Dan dia balik baru ini ke Malaysia dan pulang balik ke Mesir. Kita harap inilah yang kembali untuk menjadi tokoh-tokoh ulama kita akan datang. Dan mereka sedang dibimbing di sana. Jangan lupa apabila saya juga berlawat ke Sinai. Dalam perjalanan kita cuba lihat kesah-kesah perjalanan Nabi Musa AS. Dan tertemu satu tempat yang bernama air mata Nabi Musa. Sama ada di sinikah yang Allah cerita dalam surah Baqarah atau tidak, wallahualam. Tetapi riwayat tempatan mengatakan di situlah tempat. Dalam perjalanan mereka ke Sinai, mereka kehausan dan kaumnya minta Nabi Musa mata air. Allah rakamkan dalam surah Baqarah, a'udzu minasyaitonir rajim. Wa idh istasqa Musa liqaumih faqadna bi bi'asakal hajar. Dan ingatlah ketika Nabi Musa kaumnya minta air daripada daripada Nabi Musa, maka Allah berfirman kepada Nabi Musa, idrib bi'asakal hajar, pukullah batu ini dengan tongkat kamu wahai Musa. Fajarat minhu isnata asyara aina, maka daripada batu itu terpancar 12 mata air. Kebetulan di sinilah dalam perjalanan kami ke Sinai ada satu tempat bernama Oyung Musa, tapi bukit, tapi gunung. Apakah benar-benar ini yang Allah sebut Al-Quran atau tidak, wallahualam. Tetapi pada tempatan mengatakan di sinilah tempat peristiwa itu berlaku. Di tengah padang pasir, tuan-tuan. Jauh tengah padang pasir. Dan fajarat minhu isnata asyrata aina, maka terpancar 12 mata air. Qad alima qanasim masyrabahum, dan setiap kaum itu ada tempat minum air masing-masing. 12 tribe, 12 kaum Bani Israel, mereka tak boleh kongsi air yang sama, tuan-tuan. Mereka mesti ada satu untuk satu masing-masing. Dan Allah pancarkan 12 mata air, dan setiap kaum, setiap tribe minum satu mata air. Dan kulu wasrabu, rizqillah. Makanlah dan minumlah daripada rezeki Allah. Wala ta'thaw bil ardh, jangan kamu mufsidin, jangan kamu melakukan kerosakan dalam bumi. Dan itu kisah Nabi Musa AS dalam perjalanan saya menuju ke Sinai. Dan dikatakan di sinilah tempat Allah. Takallama Musa. Huna takallama Allah Musa. Wallahu alam, apakah benar tempat ini tempat yang benar-benar yang dirakam Al-Quran atau tidak, tetapi itulah yang disebut oleh orang saya. Kita menuju tempat Nabi Musa bermunajat pada Allah SWT. Namanya Bukit Tosina. Allah rakam dalam surah Ar-Ra'd, a'udzu minasyaitonir rajim. Wa wa'adna Musa 30 lailah, dan kami berjanji pada Nabi Musa 30 malam. Wa tamamnaha bi ashr, dan dia sempurnakan dengan 10 lagi. Allah bagi dia tu 30 hari je, dia tambah 10 hari lagi. Fatamina qatarabi arba'in Allah, dan maka sempurnalah
40 malam yang Nabi Musa bermunajat pada Allah Ta'ala. Dan inilah yang berlaku dialog di antara Musa dengan abangnya Nabi Harun. Wa qala Musa li akhi Harun, dan berkata Nabi Musa kepada abangnya Nabi Harun, ukhlufni fi qaumi, dan tunggu di sini. Kamu tunggu kaum ini, kaum saya di sini, waslih wa la tattabi' sabilal mufsidin, dan buat kebaikan, jangan melakukan kerosakan bersama kaum. Jaga, saya ingin bagi bermunajat pada Allah di Pertusina. Apa yang berlaku? Nabi Musa balik, kaumnya telah menyembah anak lembu. Di depan dua Rasul. Di depan dua Rasulullah. Nabi Musa AS, Nabi Harun AS, di depan Rasul mereka. Tinggal hanyalah 40 hari, 30 hari, 40 hari. Balik-balik mereka telah sembah anak lembu. Inilah di antara Sinai, dah dekat dengan Gaza. Geopolitik sedang bergolak. Sudah hampir di antara Gunung Tosina dengan Gaza hanya sebelah. Kami bertolak sangat pagi daripada Qairah dan malam baru sampai ke Sinai, sebab singgah banyak tempat. Dan tempat-tempat yang dihubungkan dengan para anbiya kami cuba singgah, termasuklah tempat-tempat peperangan yang berlaku sebelum itu pada zaman moden ini, termasuklah peperangan Mesir dengan Israel. Dan setiap tempat untuk sampai ke Sinai, sebelum sampai ke Sinai, tuan, kami melalui tol. Tol ini bukan tol untuk tiket semata-mata, tapi tol untuk checkpoint. Setiap pelawat akan berhenti dan akan diperiksa setiap barangan dibawa. Beg dibuka sepenuhnya, baju, seluar semua diperiksa. Bimbang-bimbang kalau ada bawa makanan kepada orang Gaza. Mesir sangat takut sekiranya kita bawa makanan pada Gaza. Subhanallah. Kita sangka mereka nak bagi makanan, tapi mereka akan tangkap kita kalau kita bawa makanan ke Gaza. Mereka tahu kalau Indonesia ke Gaza sana, mesti ke Gaza sana. Habis pakaian kita dibuka. Bukan pakaian, semua makanan, semua dibukakan. Kita mesti tinggalkan kenderaan dan berjalan kaki untuk tengok kalau kita ada dalam seluar kita lagi makanan. Mereka bimbang kalau kita pergi tolong orang Gaza. Itu Mesir. Bukan rakyat kerajaan. Rakyat sangat simpati, tetapi kerajaan tidak. Bukan mereka nak bagi makanan, kita bawa pun mereka tak bagi. Dan kita menempuhi tol seperti ini bukan satu, banyak. Bersama dengan tentera mereka dengan senjata lengkap. Tidak ada cara untuk kita lepas. Tidak ada cara. Kecuali jalan lain. Untuk membawa makanan ke Gaza, tidak boleh cari ke jalan ini. Itulah untuk kita lihat geopolitik yang mereka berlaku. Inilah kawasan yang kita lalui sepanjang jalan ke Sinai. Inilah dijangkakan Nabi Musa melalui dengan kaumnya. Yang kalau ikut kitab Bible 1 juta. Al-Quran tidak menjelaskan berapa ramaikah pengikut Nabi Musa AS. Tetapi itulah yang berlaku, kita sudah hampir sampai di Bukit Tosina. Ini kawasan Bukit Tosina. Kami sampai agak lewat, agak petang, tak dapat lihat sepenuhnya. Dan jangkanya ada di antara ahli rombongan yang ingin memanjat ke Bukit Tosina di tempat Rasulullah, tempat Nabi Musa AS bermunajat kepada Allah SWT. Dan terpaksa bertolak waktu malam. Dan kami sampai waktu petang. Tetapi bukan sebarangan untuk sampai ke atas. Orang pemuda mungkin boleh, orang sebaya saya tak boleh. Dan inilah tempat Al-Wadil Muqaddas itu yang Allah sebut Tosina. Al-Wadil Al-Muqaddas itu tempat Nabi Musa takallum ataupun bermunajat dengan Allah SWT. Dan kita lihat, inilah gambaran pelancong yang memanjat Bukit Tosina. Ini saya sampai ke puncak. Di sinilah tempat berlakunya munajat Nabi Musa terhadap Allah SWT. Tempat yang sangat bersejarah.
Dan 2 daripada rombongan kami berjaya sampai di atas. 2 ahli rombongan sampai, yang lain tak sampai, termasuk saya di bawah. Ini 2, dan dia orang sini, ada di bawah ni, ada Ustaz Manu. Yang sebelah kanan tu yang sebelah kiri Ustaz Manu, orang SU3 yang mampu sampai, dan kawan kita yang sebelah kanan orang Terengganu, 2 mereka sampai ke puncak. Kebetulannya yang sebelah kanan itu tukar permata, dan dia dapati batu permata yang banyak atas Tursina. Dia ketuk beberapa ketul dan dia balik buat permata cincin. Satunya just hadiah dari saya, permata batu Tursina. Dan itulah kenangan untuk melihat kesan-kesan perjalanan menjejak sejarah para anbiya. Adapun yang sini macam saya ni terpaksa tunggu di bawah. Kami tunggu di motel yang sangat sederhana, sangat sejuk, hampir 0 darjah Celsius, menggigil. Ini tempat kami tinggal, sementara yang mampu untuk naik ke Bukit Tursina, kami duduk di bawah. Dan pagi esok mereka sampai kembali ke hotel. Kami hanya mendengar cerita mereka. Di sini terdapat makam Nabi Harun. Nabi Harun diwafatkan Allah di sini. Kita azablah. Ini makam Nabi Harun. Kami sampai di sini malam. Dan untuk sampai ke makam Nabi Harun ini kena berjalan lagi dalam beberapa ratus meter. Malam sangat sejuk, angin sangat laju, dan saya ambil kesempatan tak pergi. Saya duduk dalam kendaraan. Kawan-kawan kita semua pergi dan mereka bergambar. Dan ini makam Nabi Harun AS di kawasan Bukit Tursina. Bukanlah di atas puncak, tetapi di pinggir puncak, di pinggir ataupun di tempat di dekat Saint Catherine, tak jauh dekat Saint Catherine. Dan Allah menceritakan dalam Quran, A'udzu minasyaitonir rajim. Walamma raja Musa laqum ghadwan nasifa. Qala sama khalaqtumuni min ba'di ajatum rabbikum. Dan kisah bagaimanakah Nabi Musa apabila balik melihat anak kaumnya telah menyembah anak lembu, ghadban nasifa, sangat-sangat marah. Dan dia mengatakan, kamu telah tinggal sekejap saja, kamu telah mengambil anak lembu untuk sembahan. Dan Allah dan yang Nabi Musa menerima Taurat dalam bentuk loh, dihempasnya loh tersebut, garang Nabi Musa. Dia lupa yang dia bawa itu adalah barangkali loh, iaitu kitab Taurat. Dan apa yang berlaku, dan dia menarik janggut abangnya, dan berlakulah sebagaimana tersebut tadi, dan dijawab dialog antara abang dan adik dua-dua Rasulullah. Dan akhirnya dia mengatakan, qala tajni mem'at fala tajni maqamaz zalimin. Jangan kamu jadikan wadakhana di wakhi birahmati. Ayat Quran dia lagi sekitar tuan, lagi mungkin dari segi pamit saya jawab lagi sekitar. Ada rupa anak lembu, wallahu a'lam. Apakah ini yang kesan-kesan atau tidak, wallahu a'lam. Wa idza ana Musa 40 ratan sama tahtumun ajam. Kemudian dia mengambil anak ilmu selepasnya, dan kamu adalah orang yang zalim. Dan inilah sebahagian daripada kesan-kesan yang masih wujud di kawasan Bukit Tursina. Ketika kami balik dari Tursina menuju ke hotel, kami temui satu kubur Nabi Hud AS yang terbiar di tepi jalan, kubur Nabi Hud AS. Tetapi ada satu versi mengatakan kubur Nabi Hud makam berada di Hadramaut. Yang mana benar, wallahu a'lam. Satu di Bukit Tursina, satu lagi di Hadramaut. Yang ramai melawat makam Nabi Hud ialah di Hadramaut. Di sini agak terbiar. Dan mengikut riwayat tempatan, dia juga adalah makam Nabi Hud alaihissalam. Wallahu a'lam. Tuan-tuan, malam itu kita menikmati makanan yang sangat lezat di pinggir Sinai, di Bukit Tursina. Dan terbayang di tepi kita razah yang tidak ada makanan.
Ketika kita sejuk, ada pakai selimut, ada tempat tinggal, tetapi di sebelah kita tidak jauh, di Gaza, hanya sebelah. Dan mereka terdedah dengan kesejukan, dengan kebanjiran, banjir ketika itu. Makanan dinafikan, pakaian dan juga obatan tidak dibenarkan masuk. Rafah ditutup oleh Mesir. Ada 2 pintu, satu ditutup oleh Mesir, satu ditutup oleh Israel. Dan maka kebelurulah umat Islam Gaza. Sedangkan kita kekenyangan. Dan ketika menikmati inilah betapa terasa sesuatu yang sukar untuk ceritakan bila kita menghadapi makanan di tepi saudara kita sedang kelaparan. Mereka sedang kelaparan ketika itu. Dan mereka dinafikan hak asasi manusia. Dan kami sampai ke Sinai melalui terusan Suez, tetapi dari bawah, terowong bawah. Turun daripada bawah, terowong di bawah, terusan Suez, dan di atas kami terusan Suez. Terusan yang menjadi sebab kekalahan British. British menguasai terusan Suez begitu lama, tetapi apabila Mesir mengambil kembali terusan Suez, Empire British jatuh. Sekarang diulangi dengan Selat Hormuz. Seolah terusan Hormuz, seolah-olah ia disekat keliran, maka dijangka Amerika juga hancur, sebagaimana British jatuh apabila terusan Suez ditutup. Ini sangat powerful, tuan-tuan. Terusan yang dilalui oleh kapal sangat-sangat powerful. Dan kini Singapura sedang berbincang dengan Indonesia tentang Selat Melaka. Wallahu a'lam. Ini saya lalui satu kawasan di Sinai, tempat yang pernah berlaku peperangan di antara Mesir dan Israel. Dalam peperangan ini kita lihat betapa dahsyatnya Sinai telah jatuh ke tangan Israel. Israel menguasai tempat ini. Dan kami melawat tempat yang jarang dibawa oleh pelancong, yaitu tempat kamp pertahanan Israel ketika mereka memenangi kata Mesir. Dalam peperangan tahun 1973, peperangan Mesir dengan Israel bertapak di sini. Apa yang berlaku, kami dibawa oleh tentera untuk masuk ke kawasan ini untuk melihat kesan-kesan. Di sini tinggal senapang masih ada lagi, rifle masih ada lagi, tapi tak perlu. Pakaian orang Israel masih ada di sini. Dan kubu mereka, terowong mereka masih berliku-liku. Di luar tempat itu masih ada lagi peri api yang belum dimusnahkan. Dan dia telah buat satu line, jangan lalui lepas ke sana ini, sebab di luar sana belum diselamatkan lagi sebab peri api masih aktif. Itulah tempat kami lawati. Kami ambil risiko, tuan-tuan, untuk lihat sejarah geopolitik. Sebagaimanakah ini menjadi asas kepada apa yang berlaku sekarang. Di sini ialah tempat terowong yang sama. Kami dibawa masuk ke dalam ini. Sangat bertuah. Masuk, tapi tidak semuanya. Sebahagian kecil daripada terowong yang kecil ini kami masuk, terpaksa kami tunduk, rendah. Dan di situ ada tempat markas perbincangan tentera Israel yang ditinggal di situ sebagai kenangan. Pakaian mereka masih ada, peralatan mereka masih ada, dan kami tidak dibenarkan lama di situ supaya kami cepat keluar. Bukan lama. Di sebelahnya, ini ialah di antara di sebelah kanan itu ialah tempat yang ditinggal oleh tentera Israel dengan peralatan mereka yang asal tak ditukar. Dan teropong ataupun teropong tinjau jauh ini masih yang asal yang digunakan oleh tentera Israel untuk meninjau tentera Mesir. Masih kekal di situ di atas tempat yang agak tinggi. Kami naik atas itu dan untuk melihat kesekediannya, merupakan satu kesan peperangan yang menukar wajah kemudiannya. Lanskap geopolitik Mesir bertukar selepas peperangan ini.
Apa yang berlaku ialah Sinai telah jatuh ke tangan Israel, tetapi didapati kembali dengan cara yang sangat menyentuh hati pasar. Dan timbal taranya ialah Palestin. Palestin dikorbankan untuk mendapat kembali Sinai. Mesir mendapat kembali tanah yang telah jatuh tangan Israel, tetapi Palestin terkorban. Dan nasib itulah yang menyebabkan Rafah ditutup. Tidak ada bantuan. Kerjasama perjanjian penyerahan Sinai kepada Mesir oleh Israel disaksikan oleh mereka, menyebabkan penduduk Gaza kelaparan. Dan sejarah inilah sejarah yang kita sangat-sangat kenangi. Mengambil ibrah. Jangan sekali-kali pertikaian di antara umat Islam dan kita mengambil pertolongan daripada umat Islam untuk menyelesaikan masalah. Kita lihat inilah sejarah yang malang bagi Palestin. Apabila mereka di bawah Presiden Carter mengambil inisiatif untuk mendamaikan antara Mesir dan Israel, maka kedua pemimpin ini dibawa ke Amerika, ke Camp David, tuan-tuan tahu. Dan Presiden Sadat tidak tahu bahwa di situ dia akan bertemu dengan Menachem Begin. Menachem Begin tahu dia akan bertemu dengan Anwar Sadat. Anwar Sadat sangka dia pergi untuk bersiar-siar dengan Presiden Carter. Pagi itu dia bertemu dengan Menachem Begin, musuh utamanya. Dan terjadi dialog yang sangat bersejarah. Dan Presiden Carter datang tengah-tengah dia. Mari kita berdamai. Lupakan persengketa kita. Kita hidup aman damai dan kita adakan perjanjian. Dan perjanjian ini dinamakan perjanjian Camp David. Camp David telah menjadi tempat perdamaian Mesir dan Israel, dan terkorbanlah Palestin. Nasib Palestin telah tidak jelas. Tetapi dalam rantitan sama, ketika Presiden Clinton, kita bukan saja berdamai di antara Mesir dan Israel, tetapi kita teruskan perdamaian di antara PLO dan Israel. Yasir Arafat sebagai pimpinan PLO pada mulanya enggan, tapi akhirnya bersetuju dengan pujuk rayu daripada Amerika, menjanjikan segala-galanya untuk Palestin. Kasih Arafat yang sentiasa membawa pistol ke mana-mana sebelum itu, dan hari perjanjian dengan Israel dia meletakkan pistol, tak akan pegang pistol lagi. Kita peace, perdamaian. Maka PLO dan Israel berdamai dan Gaza terkorban. PLO diwakili Yasir Arafat, dan oleh karena dia telah bekerjasama dengan Israel, maka dalam bulan Oktober tahun 1974 di Liga Arab telah mengesahkan bahawa PLO ialah wakil Palestin. Kemudian berlakulah apa yang berlaku. Palestin ditipu, PLO ditipu. Dalam rentetan yang terakhir, yang tidak setuju dengan apa yang berlaku sebelumnya, mengtirap Israel maksudnya ialah mengkhianati perjuangan Masjid Al-Aqsa, perjuangan umat Islam yang sepatutnya dipertahankan oleh seluruh umat Islam. Dalam konteks ini, mereka mengisyaratkan hanya PLO sahaja wakil Palestin. Hamas bukan wakil Palestin. Pilihan raya diadakan, yang menang ialah Hamas. Akibat daripada perjanjian antara Mesir dengan Israel, maka Presiden Sadat telah ditembak oleh tenteranya sendiri. Tahun 1981, ketika itu saya sedang belajar di Wales, menyaksikan dalam televisyen di Wales, di setiap 3 minit peristiwa yang sangat penting berlaku. Presiden Mesir ditembak oleh tentera sendiri sebab tidak bersetuju
perjanjian menyebabkan tergadainya Palestin, Gaza. Dan saya juga melawat tempat ini. Ini dia tempat. Presiden Mesir dimakamkan di sini, Anwar Sadat. Dan dia adalah makam pahlawan Mesir. Ketika itu saya bertanya kepada seorang pelajar saya, kawan saya di tempat saya belajar, apa pandangannya tentang Anwar Sadat? Dan apakah pandangannya tentang penggantinya? Ini perkataan kawan saya. Dia kata, the former is a clever donkey. The latter is the stupid one, the stupid donkey. Itu jawabannya, bukan perkataan saya. Dan disinilah Anwar Sadat dimakamkan. Simbol pengiktirafan Mesir terhadap Israel sampai hari ini. Dan kami ambil gambar untuk ambil kenangan untuk di makam Anwar Sadat. Pada itu, akibatnya Palestin telah hilang sedikit demi sedikit dan hanya tinggal itu. Yang paling kanan hanyalah tinggal West Bank sedikit dan tinggal Gaza sedikit. Yang lain dapat kepada Israel. Inilah akibat yang dilakukan oleh pemimpin terdahulu. Apa yang kita lakukan, tuan, dia bukan setakat ketika hayat kita, tetapi ikutan daripada apa yang kita lakukan sampai bila-bila. Kalau kita lakukan kebaikan, maka kita dapat seluruh orang yang baik, contoh kita. Tapi kalau kita melakukan sesuatu yang buruk kepada masyarakat akan datang, dan kesan itu dapat kita terima sampai bila-bila. Nasib Palestin sangat-sangat malang. Dan kita fokus kepada Rafah yang sudah dekat dengan Sinai yang saya pergi. Rafah ditutup oleh Mesir. Di sebelah sana ditutup oleh Israel. Dan ini dia pengganti yang kemudiannya menjadi Presiden Mesir apabila undang tentera dimasukkan dan demokrasi ditegakkan kembali, maka Presiden Morsi telah menang bergaya dan dikatakan dilantik untuk menjadi Presiden Mesir. Dia masuk pejabat presiden dan ingin menunaikan solat Asar. Saya diberitahu oleh masyarakat Mesir. Bila presiden ini ingin solat Asar, dia bertanya di mana arah mana kiblat. Tak ada orang tahu. Di pejabat presiden tidak ada orang tahu arah kiblat. Itu kisah diceritakan oleh Mesir. Benar atau tidak, saya tak pasti. Apa maksudnya? Maksudnya Islam hanyalah dipinggirkan, nama saja. Tetapi presiden ini benar-benar ingin melaksanakan Islam. Dia tidak akan bertahan lama. Pemimpin yang ingin tegak ke Islam tak akan boleh bertahan lama. Buktinya Presiden Morsi. Dia menang secara demokrasi, tetapi dia dijatuhkan. Bukan dijatuhkan oleh musuh luar, tetapi oleh panglima perangnya sendiri, yang telah lama diletakkan di situ untuk mengambil alih presiden. Itu kisah. Dan sekiranya ada sebuah negara, ada pemimpin Islam yang menunjuk dia sudah kekal di situ 20 tahun umpamanya, ataupun 18 tahun, ataupun 15 tahun, dan dia dikatakan sebagai pemimpin Islam, cek balik. Sebab sekiranya dia memerintah secara Islam, dia akan jatuh bila-bila masa. Yang memerintah Islam secara liberal, dia boleh kekal. Tetapi yang memerintah Islam sebagaimana yang dilakukan oleh Presiden Morsi, dia akan jatuh. Tidak ada yang kekal. 6 bulan atau setahun paling tinggi kalau benar-benar dia naik di atas Islam. Percayalah tuan-tuan. Di seluruh dunia, tak kira di mana. Dan Mesir telah mengalaminya. Dan yang menggantinya ialah panglima perangnya sendiri. Jenderal yang memimpin pasukan tentera Mesir sendiri yang menjatuhkannya. Dan ini bukan berlaku secara kebetulan, tetapi dirancang begitu lama. Dan ditangkap akhirnya. Dikatakan bahwa presiden yang dipilih sebagai sah ini mengganggu ketentraman dan melakukan konspirasi, dan ditangkap dan dipenjarakan.
Apabila diselidiki latar belakang general yang menggulingkan presiden, maka ada dakwaan bahwa dia adalah Muslim yang berasal daripada keluarga yang sama dengan Israel. Bukan saya kata, tetapi dikeluarkan oleh majalah ini yang mendakwa bahwa national hero for all Jews itulah yang mengambil alih sampai sekarang. Dan inilah menjelaskan kenapakah Rafah ditutup. Geopolitik yang berlaku hari ini tidak kita akan paham sekiranya kita tidak memahami sejarah. Presiden yang sebenarnya dipenjara dan dikantor, maka syahidlah. Al-Quran pun dinafikan katanya. Tetapi presiden ini tak perlu Quran, dia habis. Dan dia tidak perlu Quran, dia hanya minta untuk tes. Al-Quran pun tidak dibenarkan. Dan itulah nasib sekiranya pemimpin benar-benar untuk menegakkan Islam, yang merupakan Islam celup, tetapi sebaliknya liberalisme di belakangnya, dia akan kekal. Bahkan disokong oleh kumpulan sama. Mari kita ambil iktibar dan kita memahami nasib di Gaza kalau kita paham apakah yang berlaku di Mesir. Dan di sini kita lihat yang bangkitlah pemuda-pemuda sedikit. Bilangan mereka tak lebih daripada 4,000 orang yang tinggal di Gaza, yang berjuang untuk pertahankan Masjid Al-Aqsa. Sebab apabila negara Arab kebanyakannya sudah mengadakan normalisasi dengan Israel, maka tinggallah pemuda-pemuda ini yang jumlahnya lah 4,000 orang berjuang untuk pertahankan Masjid Al-Aqsa dalam peristiwa Tufan Al-Aqsa yang kita bincang 2 tahun lepas barangkali. Tujuannya lah untuk pertahankan Masjid Al-Aqsa yang telah jatuh ke tangan Israel, dan untuk membebaskan tawanan-tawanan yang ditangkap oleh Israel daripada pemuda-pemuda penduduk Gaza yang tidak bersalah. Itu tujuan Tufan Al-Aqsa. Tetapi mereka dicap sampai pengganas. Mereka pertahankan negara mereka, ingin bela Masjid Al-Aqsa, dan mereka disebut sebagai pengganas oleh negara-negara yang melihat Masjid Al-Aqsa ditawan oleh Israel. Lebih malang mereka mengiktiraf Israel dalam bentuk normalisasi. Dan mereka bersama dengan inspirasi Israel untuk menubuhkan negara Israel Raya yang didakwa oleh mereka daripada Sungai Nil sampai ke Sungai Furat. Mereka lupa bahawa negara Arab yang mengadakan normalisasi dengan Israel lupa bahawa Israel Raya meliputi negara mereka, meliputi Jordan, Syria, Iraq, Lebanon, Arab Saudi, Mesir, sebahagian Turki, dan kawasan yang berdekatan. Mereka lupa bahawa negara ini diisytiharkan secara terbuka oleh Israel bahawa bumi mereka. Dan sampai hari ini penduduk Gaza sudah dibunuh oleh Israel seramai 37,300 yang resmi. Dan data ini data bulan lepas. Dan 85,200 yang cedera. Ini rekod yang dilakukan oleh Israel ke atas Gaza. Kalau kita terus kembali, dia bermula dengan Camp David. Di situ mereka yang terlibat dengan Camp David dapat mewarisi apa yang sedang berlaku di Gaza. Jangan main tuan. Apa yang kita lakukan sedikit saja, kita sayang je, tetapi akibatnya ini sangat-sangat panjang. Ini belum berakhir. Israel Raya belum terbentuk. Dan sekarang merebak ke Iran. Berapa ramaikah yang telah terkorban sekarang ini hanya dengan satu pen bermula dengan Camp David. Dan akibatnya berlanjutan sampai hari ini. Ini perkara yang sangat serius.
Lihat bagaimanakah penduduk Gaza. Penduduk Gaza yang tidak ada tempat tinggal lagi. Dan mereka telah berada di kawasan pelarian. Dan Rafah, tempat satu-satunya laluan bantuan daripada Mesir, ditutup. Lori yang bawa makanan banyak. Mereka berada di tepi sempadan. Kita sebelah sini, dia sebelah sana. Kita kenyang di sini, mereka lapar di sana. Ini nasib mereka. Ini ketika panas, ketika banjir mereka tenggelam. Dan mereka kelaparan. Sampai hari ini. Perjanjian demi perjanjian, tetapi perjanjian dibelut oleh Israel. Kalaulah dengan para anbiya mereka boleh belok perjanjian, apatah lagi dengan Gaza. Rakyat seluruh dunia, termasuk rakyat Mesir, termasuk rakyat negara Arab, mereka sangat simpati kepada penduduk Gaza. Mereka bawa makanan banyak-banyak, tapi tak boleh masuk. Ini kisah 2 tahun lepas ketika peperangan bermula. Walaupun sekarang telah dibenarkan masuk sebagainya, tetapi penderitaan yang dialami begitu hebat oleh penduduk Gaza. Termasuklah negara kita juga menghantar bantuan, tetapi tersekat di sini. Dan sekarang apa yang berlaku lah 60% tanah Gaza telah bertukar tangan. Pemuda yang 4,000 tadi berjuang dan ramai yang telah syahid. Mereka masih lagi menguasai 40% bumi mereka. Israel bersama dengan Amerika, bersama dengan seluruh negara NATO, Eropah, bersatu untuk hancurkan sebuah kampung bernama Gaza, sebuah daerah. Dan mereka tidak dapat menguasai sepenuhnya lagi. Mereka hanya menguasai 60%. Perjuangan diteruskan. Dan itulah semangat kental yang dilakukan, yang ditunjukkan oleh penduduk Gaza. Adapun Mesir, mereka ada banyak perjanjian dengan Israel. Mesir berjanji untuk ekspor 2 kali ganda ke Israel. Tetapi melintasi Gaza yang kelaparan. Ini ialah akibat daripada Camp David. Camp David telah berlaku lama, tapi kesan masih berlaku sekarang. Ingat tuan-tuan, tanda tangan kita sangat-sangat penting. Lebih lagi dalam perjanjian sebesar ini. Dan ini ialah kepimpinan Yahudi dunia datang sebelum menyerang Gaza, bertemu dengan Presiden Mesir dulu. Ini rombongan sebenarnya yang melakukan serangan ke atas Gaza. Ini orangnya daripada mereka, daripada keluarga Korun, keluarga Bill Gates, Bani Konoka, Bani Krezah yang pernah tinggal di Madinah satu masa dulu. Ini wakil mereka. Mereka datang bertemu dengan Presiden Mesir sebelum menyerang Gaza. Sebelum sampai ke Mesir, mereka singgah di Istanbul. Bertemu dengan pejuang pakcik kita yang terkenal dengan pejuang Islam. Presiden ditemui lebih awal oleh rombongan ini daripada Mesir. Sebelum Mesir, mereka telah berbincang di Istanbul. Dan setelah itu mereka teruskan perjalanan ke Mesir. Mereka balik dan akibatnya Gaza diserang bertalu. Nasib umat Islam begitu malang, tuan-tuan. Maka ketika tinggal 40% bumi Gaza, mereka adakan perdamaian. Mereka ada perdamaian sebab Israel ada peluang, ada rancangan lain untuk masuk Lebanon. Bagi Israel, Gaza telah selesai. Perancangannya untuk mengambil West Bank, Lebanon, dan menjadi penghalang ialah Iran. Iran harus dihancurkan lebih dulu. Untuk menjadikan Masjid Aqsa sebagai pusat pemerintahan Israel Raya, maka Iran menjadi penghalang. Kita mesti hancurkan Iran bawah. Sebelum
kita teruskan perancangan Israel. Untuk selesaikan dengan Gaza, kita adakan perdamaian di Sinai. Sharm Sheikh nama tempat itu, di hujung Sinai, ataupun di sepadan dengan kawasan Saudi. Dan mereka telah berjumpa di Sharm Sheikh untuk merangka perjanjian dengan Gaza. Gaza, akur, ya kami terima. Dalam perjanjian terakhir ini ialah Gaza akan diserahkan kepada satu badan antarabangsa, badan korporat yang akan ambil alih dan akan membina kembali. Rusia mengatakan kami sanggup untuk membina kembali Gaza dengan syarat Israel patuhi perjanjian. Kita hidup aman damai. Gaza bangun kembali. Yang rusak kita baiki bersama. Tapi bukan diserah pada mereka. Dunia harus bertanggungjawab di atas kehancuran Gaza dan dipatuhi oleh Hamas. Hamas kata kami bersedia. Kami serahkan tugas kami kepada jatah kuasa bawah. Yang keluar berita Arab ialah Hamas dibubarkan. Bohong. Hamas tak dibubarkan. Hamas bersetuju serahkan pembangunan Gaza kepada jawatan kuasa antarabangsa. Kat Malaysia pun labur dibubarkan. Sedih saya baca berita. Berita Arab, berita resmi tuan-tuan. Dissolve. Tak betul. Mereka hanya patuh perjanjian. Dan oleh kerana perjanjian yang mereka sama-sama tandangi disaksikan oleh dunia, maka Hamas memberikan peluang kepada jawatan teknokrat antarabangsa untuk membangun kembali Gaza yang telah hancur lebur. Dan berita diambil peluang oleh Barat mengatakan Hamas sudah tidak ada lagi. Hamas kata kami ada, kami akan terus berjuang sekiranya perjanjian ini belok, kami akan terus berjuang. Sekarang kami patuh, tetapi Israel tak patuh. Selepas perjanjian mereka masih membedil sampai malam ini. Setiap hari kita lihat mereka membedil. Dan inilah puncak yang berlaku di Sharm Sheikh. Perjanjian yang sangat penting dan mereka bertemu di kawasan ini. Kebetulan tempat ini ialah tempat bersepadan dengan Saudi dan sebelah sana ialah Madian. Tempat Nabi Musa AS pernah menjaga kambing bapa mertuanya, Nabi Syekh. Di sini sekarang telah bernama Neom. Nama lamanya ialah Tabuk, tempat peperangan terakhir bagi Rasulullah SAW. Nama lamanya lah Madian. Dan tempat berlakunya perjanjian ialah di Sharm Sheikh, di sebelah laut di Mesir. Kita lihat Neom dulu. Neom dimana oleh Arab Saudi sebagai satu bandar yang sangat moden yang bakal menjadi ajaib ke-8 dunia. Dan ini gambaran apabila Neom telah siap nanti. Bandar futuristik yang menggambarkan kehebatan ekonomi Saudi. Dalam konteks ini, di sebelahnya, di kawasan Mesir, tempat berlakunya persidangan perdamaian antara Israel dan Gaza ialah Sharm Sheikh. Bandar ini ialah bandar 18+. Tempat tuan tak tahu apa maksud? Adults only. Di sini segala maksiat ada. Tempat baik pada, tempat maksiat pun ada. Di sinilah tempat persidangan berlaku. Sekarang akan dibina satu jabatan merentasi daripada Sharm Sheikh di Sinai menuju ke Saudi. Di kota Neom melalui Tiran Island ataupun Pulau Tiran. Dan di tengah-tengah laut ini akan ada satu tempat peranginan yang sangat-sangat luar biasa. Kapal boleh masuk ke dalam bandar Neom. Kapal boleh masuk ke dalam bandar Neom, tuan-tuan. Hebat tak hebat bandar ini. Tapi belum siap. 2030 World Cup 2032 akan antaranya di sini akan diadakan pertandingan FIFA yang akan datang. Tuan-tuan, sangat bersejarah. Tempat Nabi Musa menyeberangi ialah daripada Sinai ke Madian. Merentasi itulah yang disebut oleh ahli sejarah. Akan dibina satu jabatan baru oleh Kerajaan Mesir dan
Saudi bernama Jabatan Nabi Musa, Moses Bridge. Tempat Nabi Musa menyeberangi diikuti oleh Firaun dan Allah tenggelam Firaun, di situ akan dibina satu jabatan. Sama ada sudah siap atau tidak, saya tidak pasti. Jaraknya lah 32 km. Melalui satu pulau ia dijangka menjadi satu destinasi pelancongan yang hebat dunia. Dan kita bandingkan dengan apa yang Allah sebut. Auzubillahi wajah wazna bibani Israel babah fatahum bi'amajunuhu bagian wahanda. Dan mereka menyeberangi, Bani Israel menyeberangi lautan, dikatakan Laut Merah, lalu diikuti oleh Firaun dan tenteranya bagian kuandua dengan perseteruan dan melampaui batas. Hatta iza adrakal raqabu, apabila sampai apabila Firaun hampir dengan tenggelam di laut tersebut, qala amantu annahu la ilaha illalladzi amana bihi banu Israil. Dan dia bersaksikan bahawa aku beriman sesungguhnya tiada Tuhan melainkan Allah, Tuhan kecuali tidak ada Tuhan melainkan Tuhan yang disembah oleh Bani Israil. Wa ana minal muslimin, aku tunduk patuh, kata Firaun sebelum matinya, sebelum tenggelamnya. Dan sekarang di manakah tempat tenggelam itu? Ada banyak versi. Ada yang dikatakan di antara Tusina ke Madiat. Dan kita coba trace kawasan itu. Ada kajian yang mereka lakukan menyelam, dan dapati bahwa ada banyak bangkai-bangkai kuda atau tulang-tulang yang sudah tidak fosil. Tulang manusia juga ada. Dan tulang itu berakhir di sini. Di sini kawasan Neom, yang kota baru, kota yang dibuat oleh Saudi, dan di sinilah dikatakan tempat Nabi Musa mendarat. Sekarang tempat ini bernamanya Thayyibun, kalau ada nama dia. Ya, Thayyib, nama tempat yang Nabi Musa sampai di kawasan seberang, namanya Thayyib. Ini kawasan yang bersejarah, tetapi sekarang telah dimusnahkan demi untuk pembangunan kota Neom yang hebat tadi. Di sini kita bertrace laluan yang ada di antara dua gunung. Inilah tempat laluan masuk Nabi Musa di sini. Nabi Musa sangat fasih di sini. Kenapa? Dia tinggal di sini 10 tahun. Ketika menggembala kambing, ayah mertuanya, dia tinggal di sini. Nabi Musa sangat paham tentang jalan di sini. Dan dia menyeberangi dan sampai di sini. Dan kisahnya panjang, sampai itu Allah ceritakan dalam banyak surah. Tetapi kita fokus kepada tempat yang dia seberang ini. Namanya Thayyib. Tuan-tuan yang pergi ke Neom, sekarang tempat ini tidak ada lagi. Tempat ini asalnya tempat peperangan terakhir Rasulullah, yaitu peperangan Tabuk. Ini kawasan Tabuk asalnya. Dan sekarang salju telah turun dengan banyak di sini. Dan rumput sudah tumbuh dengan banyak. Ini pemandangan Thayyib, tempat yang dikatakan tempat mendaratnya Nabi Musa AS. Firaun tenggelam. Dan percayalah, setiap pemimpin yang zalim berakhir dengan nasib yang sama. Sama namanya Trump, namanya Ten Hayu, apa saja nama, yang zalim seperti Firaun akan mengalami hasil yang akhir yang sama. Akan mengalami nasib yang sama. Masa boleh dilewatkan, tetapi akhirnya menyaksikan nasib mereka bakal melalui jalan yang sama. Kita lihat dalam geopolitik. Dan mereka sekarang ingin menghancurkan Masjid Al-Aqsa. Berita minggu lepas mereka sudah masuk ke Masjid Al-Aqsa. Mereka adakan ritual untuk menandakan Masjid Al-Aqsa bakal diruntuhkan. Berita yang terkini, mereka tidak jadi runtuh. Tetapi mereka mengatakan kita kompromi dengan negara-negara Arab yang menyokong kita. Kita ambil 70%, kita serah Arab 30%. Masjid Al-Aqsa, masjid kiblat pertama Islam. Berita itu akhir hari ini. Cadangannya lah 70% untuk Israel, 30% untuk Islam.
masjid kiblat pertama kita. Yang menjadi halang untuk mengambil Masjid Al-Aqsa ialah Iran. Iran adalah Syiah, tetapi yang pertahankan Masjid Al-Aqsa ialah Syiah. Yang Sunni sudah bersama dengan Israel. Mereka sudah ada perjanjian. Maksud saya kerajaan, bukan rakyat. Rakyat tidak bersama dengan perjanjian kerajaan mereka. Dalam konteks ini kita lihat, minggu lepas pemimpin Israel ini bersama dengan 4.000 telah masuk ke Masjid Al-Aqsa kita dan telah melakukan ritual menunjukkan bahwa Masjid Al-Aqsa hanya tunggu Iran kalah. Hanya tunggu Iran kalah saja. Yang mereka jangka Iran akan kalah dalam seminggu, tapi tak kalah sampai sekarang. Yang kalah pula mereka. Mereka jangkakan bahwa Masjid Al-Aqsa diruntuh bila jatuhnya Iran. Iran pertahanan terakhir Masjid Al-Aqsa. Sayang, yang pertahankanlah Syiah, bukan Sunni. Sunni bersama dengan mereka. Dan inilah yang kita saksikan minggu ini. Maka negara yang mengiktiraf Israel bersama negara-negara Islam lain termasuk Pakistan, Mesir, Turki, Indonesia, Jordan, Qatar, Saudi, Arab Emirates, mereka semuanya condemn Israel yang ingin meruntuhkan Masjid Al-Aqsa, sedangkan mereka antara sebahagiannya bersama dengan Israel. Di sinilah paradoks berlaku. Percanggahan yang jelas, satu masa mereka menyokong Israel, satu masa mereka menentang Israel. Dalam konteks yang sama, alangkah indahnya kalau umat Islam semuanya, 58 buah negara Islam, 23 bilion umat Islam bersama untuk pertahankan Masjid Al-Aqsa. Israel tak boleh berdiri di situ. Tetapi sayang, kita memilih jalan perpecahan. Yang paling hebat, yang paling kuat menyokong Israel ialah UAE, Dubai. Bukan saya kata, tetapi Amerika, Israel mengisytiharkan tanpa Dubai kita tidak boleh berada sebagaimana kita berada di negara Teluk sekarang. Dan UAE mengatakan dia sapa Israel untuk hancurkan Iran. Dan Iran adalah pertahanan terakhir sebelum mereka hancurkan Masjid Al-Aqsa. Dalam konteks ini kita lihat Trump dengan bangga mengatakan bahawa Qatar, UAE dan Saudi memberikan Amerika sebanyak 2 triliun masing-masing. Dan jumlahnya lah 6 triliun diumumkan oleh Trump. Dan Trump berikan kepada Israel untuk hancurkan Gaza dan Iran. Duit 6 triliun yang diberikan oleh negara Arab kepada Amerika, Amerika beri kepada Israel untuk hancurkan Gaza, Lebanon, Yaman dan Iran. Ini bermula dengan perjanjian Camp David yang kita sangka hanyalah satu peristiwa yang kecil. Rupa-rupa dia melarak seluruh dunia. Kita sangka kita bakar satu sampah yang kecil. Rupa-rupanya satu hutan terbakar. Kita isap rokok, kita pemandu, kita campak rokok kita keluar, kita balik satu hutan terbakar. Dirompin, pemandu keluarkan rokok, satu hutan dirompin habis terbakar dalam 10 tahun lepas. Kita sangka kita lakukan kecil satu tantangan, tetapi akibatnya dunia yang telah dihancurkan oleh musuh Islam. Hati-hati tuan-tuan untuk sign satu-satu perjanjian. Dalam konteks ini kita lihat 1,000 tentera Israel, Itali yang terlibat dalam pembunuhan Islam di Gaza. Dia merebak. Ini negara yang paling banyak menyokong Gaza, menghantar 1,000 tentera untuk hancurkan Gaza. Dalam berita dunia, geopolitik dunia, Itali adalah negara yang simpati kepada Gaza. Rupa-rupanya yang paling simpati 1,000 tentera hantar untuk hancurkan Gaza. Apatah lagi Jerman. Berapa ramaikah Jerman hantar tentera untuk hancurkan Gaza? Berapa banyakkah tentera UK hantar untuk hancurkan Gaza? Dan berapa banyakkah tentera Eropah hancurkan Gaza? Gaza telah hancur, tapi pejuang masih berjuang. Dengan satu tanda tangan, kita lihat di dunia yang terbakar. Dalam konteks ini kita lihat, tibalah Presiden Amerika mengisytiharkan bahawa yang paling banyak menolong
Israel ialah Dubai. UAE ialah negara yang paling konsisten, tetapi yang paling banyak menolong Amerika ialah Qatar. Dua-dua negara kaya. Satu menolong Amerika, satu menolong Israel. Juaranya ialah Qatar dan UAE. Bukan saya kata, timbalan Presiden Amerika kata. Dalam konteks ini kita lihat, dia telah masuk ke West Bank. Apabila serangan ke atas Iran telah ditangguhkan selepas 12 malam berturut-turut mereka serang Iran, sekarang mereka tangguh ke Iran. Banyak teori. Teorinya mereka nak masuk ke West Bank untuk melengkapkan Palestin untuk dimasukkan lebih awal di bawah Israel Raya. Teori yang keduanya, Amerika sudah kehabisan senjata. Uang mereka sudah habis, dan itu keduanya bagi saya dua-duanya betul. Dalam konteks ini dia telah masuk ke West Bank sekarang. West Bank akan menjadi Gaza baru. Apabila mereka tersekat di Lebanon. Di Lebanon mereka tersekat, tuan-tuan. Mereka cuba masuk ke Lebanon dan mereka tersekat Lebanon, mereka pusing balik ke bawah. Mereka masuk ke West Bank. Dan sekarang West Bank sedang disembelih beramai-ramai. Mereka masuk ke kampung-kampung dan mereka membunuh. Mereka menghancurkan rumah di West Bank. West Bank di mana, tuan-tuan? Masjid Al-Aqsa. Mereka benar-benar ingin menghancurkan Masjid Al-Aqsa kita. Bukan saja mereka ingin mengambil Palestin, tetapi mereka ingin membina Israel Raya yang di antara Mesir sampai ke Irak. Bukan Israel saja, Israel Raya saja, mereka ingin dunia di bawah nama New World Order. Mereka ingin kuasai China dan Rusia. Dan apa yang berlaku di Ukraine ialah sebahagian daripada perancangan yang lebih besar. Dan dengan satu sign menyebabkan dunia terbakar. Dan inilah saya bincang dalam buku saya, tuan-tuan. Buku yang saya sebut tadi sebagai tajuk pada perbincangan hari ini, dengan penuh perasaan saya tulis. Tajuk perjalanan geopolitik dan ibrah. Dan ada 2-3 biji keluar, tuan-tuan boleh tengok selepas ini. Dan ini kita lihat bagaimanakah tidak balas Iran Syiah yang dibenci oleh Syiah. Kita tidak bercakap tentang Syiah malam ini. Kita bercakap tentang geopolitik yang zalim dan yang dizalimi, sebagaimana disebut dalam Quran Al-Pas. Yang zalim ialah Israel dan mereka, yang dizalimi ialah negara-negara yang diserang oleh Amerika dan Israel, termasuklah Gaza, Yaman, Lebanon, Iran. Itu negara yang dizalimi. Kita bincang tentang az-zalim wal mazlum. Bukan Sunni dengan Syiah, tidak. Kita bincangkan yang zalim dan yang dizalimi. Wala tarkanu ilal ladzina zalamu fatamassakumun nar. Jangan kamu cenderung kepada orang yang zalim, nescaya kamu akan disambar api neraka. Tuan-tuan, jangan sekali-kali bersama dengan zalim. Neraka bakal membakar. Walzubillah. Kita sangka kita hanya songkok main-main. Tetapi Allah sebut yang bersama dengan yang zalim akan disambar api neraka. Dalam konteks ini Iran bangkit membalas. Dan penduduk jiran kami, Kuwait, Bahrain, Qatar, Saudi, UAE keluar sebab kami akan serang negara kamu. Bukan serang kamu, wahai saudara. Kami serang Amerika yang ada negara kamu. Supaya kami tidak serang negara kamu, keluarkan Amerika. Tetapi itu tidak berlaku. Yang berlaku ialah mereka terus melindungi Amerika dan Israel di negara mereka. Dan apa yang dijanjikan oleh Iran ditunaikan. Mereka diserang. Mereka diserang. Dan mereka kehabisan senjata. Bagaimanakah kita tahu dia sudah habis senjata? Rupa-rupanya mereka sudah sedia dengan senjata untuk dunia ketiga. Sepatutnya senjata ini di-reserve, tetapi telah digunakan untuk menentang Iran. Sekarang sudah habis. Dalam peperangan 2 minggu yang terakhir ini, senjata mereka habis licin. Dan dia minta gencatan senjata. Gencatan senjata maksudnya lah kalah. Dan apakah yang berlaku? Dia menunggu untuk dapat bantuan daripada UK. Perdana Menteri UK yang baru telah dilantik.
Perdana Menteri UK yang lama tak sanggup untuk menolong Israel menyerang Iran bersama mereka. Jadi dijatuhkan untuk Perdana Menteri yang lama, dinaikkan menteri baru dan tunggu senjata daripada negara yang baru. Mereka ingin beli masa untuk menyerang Iran. Senjata Amerika sudah habis, bukan saya kata, tetapi The Times of India yang mengatakan. Sebab apabila senjata yang Amerika sedia untuk menentang Rusia dan China dalam Perang Dunia Ketiga digunakan sekarang dan sudah habis, maksudnya mereka sudah tidak ada senjata lagi. Mereka mengharapkan negara NATO yang menolong mereka, tapi NATO membiarkan mereka. Sebab Amerika ingin mengambil Greenland yang dipertahankan oleh NATO. Mereka bergaduh sama sendiri. Dalam konteks ini, hari ini, semalam maksud saya, Iran telah menyenaraikan dalam masa 2 minggu lepas, 15 hari ini, apakah yang telah dihancurkan oleh Iran terhadap pangkalan tentera Amerika. Ini sebenarnya catatan. Saya tak baca satu-satu, dan tuan lihat sini, kerugian Amerika sebanyak 28.4 bilion. Termasuklah 7 kawasan tentera Amerika, Starlink sistem komunikasi, Patriot defense, radar dan sebagainya. Tuan-tuan lihat, ini adalah sebahagian daripada yang dikeluarkan oleh Iran untuk dunia tahu. Sebab Amerika berbohong. Iran telah keluarkan senarai, disiarkan seluruh dunia, tak sampai ke Amerika. Dan ini senarai dia lagi. Panjang senarai dia, tuan. Dan tuan baca satu persatu, termasuk Amazon. Data Amazon telah hancur dan Amerika telah buta mata dari segi konteks data. Amazon adalah data terbesar Amerika, telah hancur. Nak perang macam mana lagi, data sudah tidak ada lagi. Dan masih banyak lagi. Dan Amerika ingin berhenti peperangan, tetapi tidak boleh undur lagi, sebab kita senjata ditolak oleh Iran. Selat Hormuz menjadi senjata utama Iran. Dan sekarang petrodolar berganti dengan petroyuan. Maka menggelupurlah seluruh sistem ekonomi kapitalis. Apabila petrodolar tidak digunakan lagi dalam petroleum, diganti dengan yuan ataupun petroyuan China. Dan ini sejarah kehancuran buat pertama kali petrodolar, dan peperangan ini tidak berakhir dengan keindahan otak mereka, tapi kehancuran mereka. Minta tangguh 10 hari. Sebab ingin import senjata daripada negara NATO yang masih boleh diambil, khususnya Jerman dan UK. Amerika sudah habis senjata untuk hancurkan Iran, dan bila Iran hancur kali ini adalah call out. Iran mesti hancur lepas ini, sebelum diruntuhkan Masjid Al-Aqsa. Selagi Iran ada, Masjid Al-Aqsa tak boleh diruntuhkan. Hujah mereka ialah untuk bagi 70% dengan 2% macam share saham antara umat Islam dengan Israel tentang Masjid Al-Aqsa. Dalam partai sini, rupa-rupanya dua ini tidak cerdik. Dua pemimpin besar dunia ini tidak cerdik. Netanyahu dan Trump ditipu, dipermainkan oleh Iran dengan permainan yang sangat smart dalam peperangan moden hari ini. Apa yang berlaku ialah Iran menggunakan senjata yang expired untuk beberapa ratus hari ini. Dalam beberapa bulan yang lepas, yang digunakan oleh Iran ialah expired, yang dibina 30 tahun lepas. Dan mereka menggunakan segala senjata terbaiknya. Dan selepas sahaja senjata Amerika sudah habis, sekarang Iran akan terus menyerang dengan senjata sebenarnya. Dan Amerika mengatakan kami berhenti perang. Amerika mengatakan kami berhenti perang sekarang. Kami minta tangguh 10 hari. Dan dia sentiasa berbohong. Netanyahu akan dibawa ke ICC. Oleh kerana kesnya sangat besar, dibawa oleh dunia, dibawa oleh Afrika Selatan, disokong oleh negara-negara Eropah, termasuk Spanyol, maka tidak dapat lagi
Dan apakah yang dilakukan? Bubarkan ICC. ICC akan dibubarkan dan presiden mereka akan ditangkap. Selesai. Selama Allah Netanyahu, pemimpin yang mereka sayangi. Dan oleh sebab itu ICC akan dihapuskan. Tak perlu ada hakim. Sudahlah, bangsa satu tidak berfungsi. ICC sebagai pertahanan terakhir untuk keadilan dunia telah dibubarkan. Dunia sudah benar-benar zalim. Tidak ada lagi keadilan. Dan itulah kita saksikan. Dan setiap yang zalim akan berakhir secara sama. Dan saya tutup dengan ayat ini. Allah istihakan dalam surah Al-Ankabut, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Fakullan akhzana bizambi. Setiap yang zalim yang disebut oleh Allah sebelum ini, Firaunnya dengan Namrudnya, dengan Qarunnya, fakullan akhzana bizambi. Kami hancurkan mereka dengan dosa mereka. Wa minhum man asnahi hasiba. Di antara mereka kami hancurkan dengan angin yang kencang. Wa minhum man akhadhatu sayhah. Di antara mereka kami hancurkan dengan suara yang sangat kuat. Wa minhum man khasamil ard. Di antara mereka kami hancurkan dengan tenggelam dalam tanah, bumi. Wa minhum man aghraqna. Di antara mereka kami tenggelamkan dalam laut. Wa ma kana Allahu lahum walakin kanu anfusahum yazlimun. Allah tidak zalim pada mereka, tapi mereka lah yang menzalim diri mereka sendiri. Dan itulah kisah kembara geopolitik di Mesir yang setuan ingin baca dengan penuh perasaan, baca bab 6 buku saya sebagai promosi, dan tuan boleh semak selepas solat ini di luar, dan hayatilah. Saya tulis dengan penuh perasaan. Dan ada 11 bab yang lain, ada 11 tempat untuk kita bincang tentang geopolitik dalam konteks dunia ini. Setiapnya dia tidak berbunda tiba-tiba, tetapi ada sebab yang sejarah yang menjadi latar belakang kepada geopolitik. Selagi kita tak faham sejarah, kita tak faham apakah yang berlaku sekarang. Dan oleh sebab itu saya ambil inisiatif untuk tuan-tuan mudah pahami apa yang berlaku sekarang. Mudah-mudahan itu adalah penjelasan. Dan inilah buku yang saya maksudkan tadi. Dengarkan tadi siri yang ketiga tahun ini. Tahun ini saya sakit. Rupa-rupanya hikmahnya besar. 3 buku 1 tahun saya tulis sebab saya sakit. Kalau tak sakit boleh jadi tak tulis. Tuan-tuan, selama karya ilmiah saya 35 tahun, saya tulis 20 buah buku. Maksudnya 2 tahun 1 biji. Average, alhamdulillah. Tetapi tahun terakhir saya sakit, saya tulis 3 buku 1 tahun. Dan itulah untuk kenangan tuan-tuan ambil tibat, bukan untuk bangga tetapi sebagai untuk mengenang kembali hidup susah, kesihatan, dan sakit. Ada hikmah yang di sebaliknya. Mudah-mudahan itulah hikmah yang menimpa saya. Boleh-boleh tuan-tuan juga yang melalui jalan sama boleh dapat dengan yang bersama. Cetakan terhad dan saya bawa untuk tempat yang saya mengajar. Mudah-mudahan ini dapat sama-sama berkongsi. Banyak tempat saya pergi, daripada utara ke selatan, utara ke utama, dan saya terlebih dengan wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tas personals.